Yo, what's up guys? Welcome back to Beyblade Sejarah Utama. Setelah sekian lama saya tak buat video, kali ni aku kembali dengan unboxing Revive Phoenix Silverwing Limited Edition. Kalau tak karah, dia dekat 100 tau, mahal. Sebab tu aku tak beli. Aku beli brand TD. Aku beli RM20 je. Tengok, sini ni dia punya ni, gimmick. Sini dia tulis kita akan dapat layer Revive Phoenix D10, tapi asal tunjuk disk kosong. Ini friction ni asal macam operate tabal tu. Dan ni dia tunjuk cara nak pasang Revive Phoenix dekat launcher. Boleh tengok tu. Okay, jangan pegang punya perisai, pegang punya layer. Okay, itulah Revive Phoenix. So sekarang aku nak unboxing. Tunggu. Okay, jom buka. Sini lah. Tengok. Dapat grip, launcher grip. Dapat. Launcher LR dapat. Nice. Dan ini dia Light launcher LR. Ni Beyblade dia. Dan ni winder dia. Sekejap, macam mana ni? Tak pasang lah. Yes, dah ketat. Tak nak pusing. Kita test launch. Agak okey gak. Okey gak launch dia. Nah, sekarang nak buka bungkusan ni. Dan kita dapat friction dia pelik sikit, tak apa, janji friction. Dan ni kosong eh, bukan. Ui, kosong dia berat, kira berat ni kosong dia. Okey, nice. Dan ni dia Revive Phoenix. Nice. Cantik. Wey. Cantik wey. Ni stiker dia. Dan ni armor revive. Okay. So sekarang aku nak pasang stiker ni kejap. Dah. Sekarang aku dah pasang dah stiker dekat layer revive. Sekarang nak pasang dekat armor dia. Tunggu. So guys, ni adalah stiker yang aku boleh pasang. Stiker yang lain-lain ni malas nak pasang. Masak pasang sebab susah. So sekarang nak cantumkan parts ni. Sekejap. And guys, Beyblade Revive Phoenix part 2. Nice. Sekarang nak test launch. Test launch guna launcher ni. Sekejap. Sakit. Tu agak nice launcher ni. Boleh buat spare. Boleh buat launcher spare. Okay, sekarang kau nak guna launcher TT takar Tommy. 3, 2, 1, shoot. Lagi berkuasa. Yalah, maklumlah takar Tommy kan. Ni biasa je TD. Oh.
Launcher ni balik. Nak test mana lagi best. Ni launch sedap tapi tak laju sangat. Test ni lain sekali. Ni launch sedap, bunyi tak sedap tapi berkuasa. Okay, sekarang aku nak fightkan Revive Phoenix ni dengan Flare Dragon. Jom to battle. Itu one pressure. Itu one pressure. Dan tu dia, Revive Phoenix menang. Sekarang nak battle, guna launcher ni pula. Allah. Okay, let's. Oh, dah itu dia. Flare Dragon menang. Dan launcher ni. Oh, what? Dan tu je lah. Dan tu je lah untuk video kali ni. Jangan lupa like, subscribe, share, comment. And tu je lah. So, goodbye.